Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk video kali ini kita akan sambung muka surat 20. Okay, muka surat 20 ni dia akan ajar on informal letter, format and layout. Format dia yang mana dalam markah dan layout dia macam ni. Kalau informal letter ni surat tidak rasmi. Formal letter rasmi, informal letter tidak rasmi. Okay, secara ringkasnya tidak rasmi ni dia di belah kanan lah. Okay, alamat apa semua tu belah kanan. Kalau rasmi semua belah kiri. Alright, okay. Kita tengok dulu format. Okay, format kat sini sender address dapat markah 1 sini. Oh, sorry. Okay, tengok sini dapat markah 1F1. Okay. Kemudian salutation F2, dia jenis ni dapat markah format 2. Alamat yang tadi 1, setelah alamat apa-apa pun dapat format markah 1. Salutation dia jenis, dia abu, dia siapa-siapa dapat markah 2. Dan yang terakhir closing salutation and name. Your sense ni, yang ni yang si tukang tulis ni lah, yang menulis formal letter, informal letter ni, nama awak sendiri dapat markah 3. Saya ulang sekali lagi, F1 address, alamat, F2 salutation, nama apa yang kita nak sebut orang tu lah, dia lah, awak faham ni, dia jenis dapat markah dah. Dan yang terakhir closing salutation and name. Your sense ni, Yazid, your sense ni, Swadik, your sense ni, letaklah siapa-siapa semua eh. Right, lepas tu layout dia, okay ni layout. Layout dia start dengan alamat, kemudian ada tarikh sini, salutation, kemudian introduction, how are you, tanya orang kan, how are you, kawan kan, tanya kawan awak, long time no see, my name is blah, blah, blah. Okay, kita tengok yang ayatnya, kita tengok kemudian ni, kita tengok layout dia dulu. Kemudian ada content points and elaboration, start dengan cohesive devices, firstly, beside, firstly, secondly, thirdly, macam tu, firstly, besides that, other than that, on top of that, that's all for now, macam tu. Then closing, salutation and name. Alright, okay, itu sahaja untuk video kali ni, kita jumpa di video yang seterusnya.